أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح قلوبنا في طلب العلم وارزقنا الإخلاص فيه والعمل به والنشر به حتى يأتينا اليقين. أما بعد. Saya muliakan Fadil Tuan Imam, seluruh barisan di jawatan kuasa, pengurusi, timbalan pengurusi, para pegawai masjid, para pimpinan masyarakat, para alim ulama, muslimin muslimat, hadirin hadirat, mukminin dan mukminat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertama dan selamanya, sama-sama kita merafa'kan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kerana dengan limpah kurnianya, izin serta inayah daripada Allah, dapat sama-sama pada malam ini kita melaksanakan salat maghrib secara berjemaah. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan pula peluang, ruang, kesempatan dan kesihatan kepada kita bersama untuk dapat sama-sama pada malam ini kita bertemu dan bersua di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan keberadaan kita ini diberkati oleh Allah serta dilipat gandakan ganjaran di sisinya. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah pada malam ni kita menyambung nasihat yang keenam. Nasihat yang keenam, nasihat yang bertajuk Allah dekat dengan kita. Nasihat pelembut hati yang akan kita baca pada malam ni adalah nasihat yang bertajuk Allah dekat dengan kita. Nasihatnya berbunyi, Allah Subhanahu wa taala dekat dengan kita, tetapi kita yang jauh darinya. Dalam satu ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu wahai Muhammad tentangku, maka jawablah kepada mereka, sesungguhnya aku ini dekat dan aku memperkenankan bagi doa orang yang memohon ataupun yang berdoa. Dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Dan kami lebih dekat kepadanya dari urat lehernya. Dalam satu hadis
disebut oleh Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin. Pernah suatu hari kami bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu permusafiran. Faja'ala an-nasu yajharuna bitakbir. Maka pada ketika itu manusia menjaharkan, menguatkan suara mereka dengan bertakbir. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayyuhan nas, wahai para manusia, irba'u ala anfusikum, innakum laysa tad'una asamma wala ghaiba, innakum tad'una sami'an qariba. Kasihanilah dirimu dan rendahkanlah suaramu. Sesungguhnya kamu tidak menyeru zat yang tuli dan tidak juga jauh. Sesungguhnya kamu sedang menyeru Tuhan yang maha mendengar lagi maha dekat. Muslimin muslimat, hadirin hadirat, mukminin mukminat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Ayat yang kita bacakan sebentar tadi, ayat yang menceritakan kepada kita bahawa Allah Ta'ala itu dekat. Sebelum kita bicara lebih jauh lagi, subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad, saya nak mengajak kepada kita semua memperkemaskan akidah kita. Saya nak mengajak kepada kita semua, marilah sama-sama kita perkemahkan akidah kita terlebih dahulu. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Allah ni dekat ke jauh maklum? Dekat ke jauh? Dekat. Ada orang kata Allah ni jauh. Apa dalilnya? Kata mereka, dalil Allah ni jauh adalah Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Allah yang bersifat Rahman itu beristiwa di atas arasy. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Ya, ada orang kata Allah tu jauh, duduknya di atas arasy, dan Allah itu turun pada sepertiga malam. Sepertiga malam yang terakhir Allah Ta'ala turun di langit dunia. Subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Bahkan mereka sebut lagi, aamintum man fis sama? Kamu tidak berimankah kepada Tuhan ataupun siapa yang berada di atas langit? Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Di sana ada orang sebut Allah dekat dengan kita. Ya, dalil dia apa? Dalilnya kata mereka, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Ni yang kata Allah ni lebih dekat dengan kita daripada orak leher kita. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Dalam satu hadis Nabi sebut, walladzina tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilati ahadikum. Walladzina tad'unahu, Tuhan yang kamu seru, yang kamu doa kepadanya itu, aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilati ahadikum, lebih dekat dengan kamu daripada urat leher binatang yang kamu tunggangi itu. Itu subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Dalam ayat yang Allah sebut, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bila hamba-Ku tanya tentangku, sebutlah aku ini, Allahumma salli ala Muhammad, aku ni dekat. Baik. Jadi Allahumma salli ala Muhammad, yang poin dia Allah ni dekat ke jauh? Saya nak sebut, kita tidak boleh menterjemahkan ayat Quran ni perkata, literal perkataan tak boleh. Subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Di sana ada golongan mujassimah yang mengatakan Allah ni duduk atas arasy, ya, yang mengatakan Allah ni beristiwa di atas arasy. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Yang kata Allah Ta'ala ni, ya, yang kata Allah Ta'ala ni, Allahumma salli ala Muhammad, yang kita baca dalil yang kata Allah dekat ni, dekat tu dekat apa makcik?
Dekat itu maknanya ilmunya Allah. Ilmunya Allah bersama dengan kita. Subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Ya, ada orang sebut, dia kata Allah duduk atas arash. Mana dalil kata Allah duduk atas arash? Dia bagi dalil tu, Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Kata inilah dalil bahawasanya Allah duduk di atas arash, di atas arash. Baik. Bahkan sebahagian mereka boleh sebut pula, kata Allah Ta'ala ni bila sebut, ya, Tuhan kita Allah ni dia ada tangan. Apa dalilnya? Yadullah fawqa aydihim. Allah ada mata. Tajri bi a'yunina. Dan bahkan sebahagian mereka sebut pula, Allah Ta'ala ni kami tahu semua tentang Allah, hanya dua sahaja yang kami tak tahu. Tu tengok sesat tak sesat ni, punya jauh tersasar daripada landasan yang benar. Kata mereka yang kami tak tahu dua saja, rambut dengan kemaluan Tuhan macam mana. Tentu ada orang sebut kalimah lagu ni, la ilaha illallah, subhanallah, astaghfirullahalazim. Betapa jauh dan tersasarnya. Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, mukminin dan mukminat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Nah, yang kata Allah Ta'ala ni, Allahumma salli ala Muhammad, kita tak tahu hakikat zat Allah Ta'ala. Allah perintahkan kepada kita untuk kita memikirkan, ya, memikirkan ciptaannya. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ciptakan kamu dan perbuatan kamu. Allahumma salli ala Muhammad. Sebab tu kata ulama, tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dhatillah. Kamu kena berfikir tentang ciptaan Allah, jangan memikir tentang zat Allah tu macam mana. Sebab Allahumma salli ala Muhammad, apa yang kita fikirkan tentang dia tak sembang lah. Bila sebut tentang syurga sekalipun, syurga ni macam mana, siapa tahu? Syurga ni macam mana, siapa tahu? Nabi sebut, ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Yang kata syurga ni, ma la aynun ra'at, mata kita tak pernah melihat, wala udhunun sami'at, telinga kita pun tak pernah mendengar, wala khatar ala qalbi bashar, tak pernah terlintas dalam hati kita. Tu kata syurga pun kita tak tahu sampai tahu tu. Kita tak tahu hakikat syurga ni. Orang boleh cerita pula Allah bentuknya macam ni. Sebahagian mereka kata Allah duduk atas arash, duduk di atas kursi. Allahumma salli ala Muhammad. Dan ada jarak di antara kursi dengan Allah. Kita nak tanya satu soalan ya. Ya, orang yang kata Allah duduk di atas arash ni, arash tu kan makhluk. Ya, arash tu kan makhluk. Sebelum Allah ciptakan arash ni, Allah duduk di mana? Sebab itu akidah kita, Allah itu wujud, adanya Allah itu tidak bertempat. Sebab yang kata tempat ini hadis baharu. Sebelum Allah ciptakan tempat, Allah duduk di mana? Baik, jadi subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Nak cerita kata apa sahaja yang terlintas dalam fikiran kita tentang Allah, maka Allah datangkan satu ayat, laisa kamitslihi syai'. Tidak ada satu pun yang menyerupai dengan Allah. Tak ada. Ya, nak cerita kata apa sahaja yang kita terlintas dalam kepala kita, Allah Ta'ala bukan macam tu. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Orang yang cerita kata Allah ni macam tu, macam ni sebagainya, bentuk zat Allah, Allah ada tangan, ni nak tanya. Nah, kita kenal tak diri kita sendiri? Orang yang kata kenal Allah Ta'ala ni kan, kenal sampai lebih dari hak dia, dibicara benda yang tak boleh, tak patut bicara. Allahumma salli ala Muhammad. Ya, dibicara benda ataupun sesuatu yang tak patut dibahaskan. Masya Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Yang duk cerita ni kan, dia kenal tak diri dia sendiri? Dia kenal tak diri dia sendiri? Nah, dia kenal tak? Saya kenal nama saya, duduk di mana saya tahu, keluarga saya, anak saya nama. Bukan yang tu. Hakikat diri kita ni. Allahumma salli ala Muhammad. Sebab kata ulama, man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa yang kenal diri dia, dia akan kenal Tuhannya. Siapa yang kenal diri dia, dia akan kenal Tuhannya. Tuan-tuan, hak kata kenal diri sangat ni kan, Allahumma salli ala Muhammad. Saya nak tanya, siapa dalam ramai-ramai ni dia kenal diri dia?
Tak berani kat tangan nampak. Okey, bukan saya nak tanya nama makcik. Saya nak tanya, kalau makcik betul lah kena diri makcik, hari ni berapa kali jantung makcik berdegup? Siapa boleh jawab? Hari ni berapa kali nafas kita keluar turun? Saya tak tanya lain, tanya tentang diri kita ni. Hari ni berapa kali mata kita berkelip? Masya Allah. Nak cerita kata kita tentang diri kita pun, Allahumma salli ala Muhammad, kita belum kenal sampai setara tu. Bagaimana kita boleh bicara tentang Allah? Allah ni ada tangan, Allah duduk atas kerusi, Allah ni sebagainya. Dia subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Sebab itu bila bicara tentang Allah Ta'ala ni, Allahumma salli ala Muhammad, golongan mujassimah ni, Allahumma salli ala Muhammad, dia akan tanya kepada kita. Dia kata, yang Nabi pergi jumpa dengan Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra' Mi'raj tu jumpa di mana? Yang kata Nabi jumpa dengan Allah, kalau orang tanya kan, kalau yang kata Nabi jumpa dengan Allah dalam peristiwa Isra' Mi'raj itu di mana? Kita akan kata, di Sidratul Muntaha. Kan dia akan sebut apa? Tu kan kata Allah di atas. Makcik nak kata macam mana? Makcik nak kata macam mana? Ni hak kata peristiwa Isra' Mi'raj, Nabi turun ke bawah tanah, kan Nabi naik ke atas? Naik ke atas kan? Betul tak? Betul tak betul? Nabi naik ke atas. Tu dalil kata Allah di atas. Baik, jadi subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Ya betul Nabi naik di atas. Nabi naik ke atas. Tapi tidak memberi makna bahawa Allah tu di atas. Sebagai contoh, Nabi Allah Musa boleh bercakap dengan Allah Ta'ala. Allah beri gelaran kepada Nabi Musa Kalimullah, wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Allah Musa boleh bercakap dengan Allah. Di mana Nabi Allah Musa bercakap dengan Allah, makcik? Di Bukit Turi Saina, di Mesir tu, di Bukit Tur Saina. Saya nak tanya, bila Nabi Allah Musa bercakap dengan Allah, adakah Allah duduk atas bukit? Adakah Allah duduk atas bukit? Tidak. Di akhirat kelak ahli syurga dapat melihat Allah. Ahli syurga dapat melihat Allah, betul tak? Hak kata ahli syurga ni bila masuk dalam syurga, Allahumma salli ala Muhammad, mereka mendapat nikmat yang sangat-sangat banyak. Kemudian kata Nabi, Allah Subhanahu wa ta'ala tanya kepada mereka, turiduna syai'an azidukum? Turiduna syai'an azidukum? Kamu nak apa lagi? Aku nak tambah. Ahli syurga pun sebut, alam tubayyid wujuhana, wahai Tuhan, bukankah kau telah berikan cahaya, memutihkan wajah kami? Alam tudkhilna jannah wa tunajjina minan nar, wahai Tuhan, bukankah kau telah selamatkan kami daripada neraka, masukkan kami ke dalam syurga? Satu-satu nikmat disebut ahli syurga. Ya, macam mana maknanya, macam mana kami nak lagi nikmat, sedangkan nikmat yang kau beri pada kami ni pun dah sangat banyak dah, wahai Tuhan. Maka pada ketika itu Nabi sebut fayakshiful hijab, mereka disingkapkan hijab, mereka dapat melihat zat Allah Ta'ala. Ni dalil ni, melihat Allah. Subhanallah. Bahkan dalam Quran Allah sebut ila rabbiha nazirah, mereka betul-betul dapat melihat Tuhannya. Di sini ada 3 mazhab. Yang kata melihat Allah di akhirat kelak ada 3 mazhab. Mazhab pertama, mazhab yang mengatakan melihat Allah di akhirat ni tak wujud. Ini mazhab Mu'tazilah. Mazhab Mu'tazilah. Mazhab yang kedua, mazhab yang mengatakan bahawa memang ada melihat Allah di akhirat, dan kita melihat tu Allah duduk depan kita. Dia kata Allah duduk depan kita. Dan mazhab yang ketiga, mazhab yang mengatakan Allahumma salli ala Muhammad, memang ada melihat Allah di akhirat, sabit daripada hadis dan juga ayat-ayat Quran yang lain, dan tidak semestinya Allah duduk depan kita. Baik, pertama mazhab Mu'tazilah. Mu'tazilah kata mustahil dapat melihat Allah di akhirat. Sebab apa? Sebab bila kata melihat, mesti Tuhan itu duduk depan kita.
Nah, mesti Allah ni duduk depan kita. Bila kata duduk, maka pada ketika itu Allah telah mengambil ruang, telah mengambil tempat, telah mengambil jihah. Maka lemahlah Tuhan kita. Mustahil Tuhan kita lemah. Atau kata Mu'tazilah, ya, ya'tazala wasil. Dia Mu'tazilah ni belajar dengan Hasan al-Basri. Satu orang bernama Wasil bin Atha belajar dengan Hasan Basri. Akhirnya dia tak setuju pandangan Hasan Basri. Dia pun keluar buat mazhab baru. Maka pengasasnya ada bernama Wasil bin Atha. Golongan Mu'tazilah ni golongan yang cerdik pandai. Kalau kita belajar kitab Balaghah, tokoh-tokoh Mu'tazilah adalah yang paling ramai menguasai ilmu Balaghah. Dia kata mustahil Allah perlukan kepada tempat. Mazhab kedua kata ini mazhab Mujassimah. Dia kata ni dalil Quran ni dalil hadis ni. Maka inilah mengatakan dalil bahawa Allah duduk, dia ada melihat Allah di akhirat, dan Allah ni duduk depan kita. Mengambil tempat, mengambil tempat. Duduk depan kita, duduk depan kita. Masuk syurga, tak tahulah masuk syurga tak masuk syurga, tapi duduk depan kita. Ini mazhab Mujassimah. Mazhab yang betul, mazhab yang sahih, mazhab yang ketiga. Apa dia? Mazhab yang mengatakan bahawasanya memang ada Allah, memang ada melihat Allah di akhirat, tapi tidak semestinya Allah duduk depan kita. Tak mesti lagu tu. Saya bagi contoh macam ni je lah. Ya, Allahumma salli ala Muhammad. Saya yakin dan percaya dalam masjid kita ni, boleh kata majoriti lah, kita ada cucu. Betul tak? Ada cucu pakcik lah. Okey, saya nak minta pakcik tolong bayangkan depan muka pakcik cucu kita yang pertama. Okey, 5 saat. Bayang muka cucu kita yang pertama. Okey, boleh bayang tak? Nah, boleh bayang. Baik. Cucu kita nampak tak muka dalam ni? Boleh gambar tak? Boleh kan? Baik. Dia duduk depan kita. Tak kan? Tak faham apa. Baik. Kita tengok cermin. Kita tengok cermin. Nah. Bila kita tengok cermin, Allahumma salli ala Muhammad, kita nampak muka siapa? Muka kita. Kalau tengok nampak muka orang lain, lari awal lagi. Nampak muka siapa? Muka kita lah. Nah. Baik, dalam cermin tu kita ke makcik? Dalam cermin tu kita ke? Maknanya kalau cermin tu pecah, keluar kita juga daripada cermin tu. Tu maksudnya. Kita ke? Bukan kan? Betul tak? Bukan kita. Tu pantulan wajah kita. Masya Allah. Contoh lain. Baik. Bila kita tengok Allahumma salli ala Muhammad bola sepak. Ya, tengok bola sepak. Cristiano Ronaldo nak sepak penalti. Dia nak sepak apa? Sepak penalti, nak bagi masuk gol. Baik, Allahumma salli ala Muhammad. Sekarang kita nampak tak Cristiano Ronaldo waktu tengok TV tu? Nampak tak? Nampak tak belum? Nampak kan? Dia depan kita ke? Dia depan kita. Maknanya kalau kita baling batu kan, TV tu pecah, Cristiano Ronaldo jatuh daripada TV ke? Dan nak cerita kata manusia ni makhluk, dia boleh buat satu sistem yang mana kita dapat melihat orang sedangkan orang tu tak duduk pun depan kita. Bagaimana Allah tak boleh buat? Manusia ni pun hak kata dhaif ni, dia boleh buat satu sistem kita melihat orang tapi orang tu tak duduk pun depan kita. Allah lebihlah berkuasa. Cara melihat tu serah pada Allah, tapi betul kita dapat melihat Allah. Bentuk cara bagaimana tu serah pada Allah, tapi kita boleh melihat Allah dalam keadaan Allah tidak mengambil jihad yang 6. Faham sekali tu? Masya Allah. Baik. Jadi kita kena kemaskan akidah kita. Yang dalil yang saya baca tadi, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, bila hambaku tanya tentangku, sebutlah aku dekat. Bahkan dalam satu hadis Nabi sebut aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid, sedekat-dekat hamba dengan Tuhannya itu adalah ketika sujud. Fa akthir du'a, maka jangan lepaskan peluang untuk perbanyakkan doa.
Ya, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kami sangat dekat dengan kamu, dengan mereka lebih dari urat leher mereka. Yang dimaksudkan dengan dekat Allah Taala ni apa dia? Itulah ilmu Allah, bukan zat Allah tu. Bukan zatnya Allah Subhanahu wa taala tu. Baik. Nak cerita kata Allah ni sangat dekat dengan kita, iaitu Allah lebih mengenali diri kita daripada kita mengenali diri kita. Maksudnya macam tu. Nah, ilmu Allah sentiasa bersama dengan kita. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi muslimin dan muslimat, hadirin hadirat sekalian, Allahumma salli ala Muhammad. Sebab itu kalau kita ditimpa musibah, ya, bila kita ditimpa musibah, kadang-kadang sengaja Allah berikan musibah sebab dia sangat kenal kita. Ya, kadang-kadang bila kita berdoa kepada Allah Taala, ya, doa pada Allah, tetapi Allah tidak pun perkenankan doa kita secara zahirnya. Ya Allah, tolonglah perkenankan doaku, ya Allah. Bagilah dapat cucu ramai. Ya Allah Tuhanku, bagilah anak aku ni berjaya PSR, bengap sungguh Tuhan. Nah, ya Allah Tuhanku, bagilah aku dapat kerja. Ya Allah Tuhanku, bagilah bisnes aku berjaya. Tapi sampai ke hari ni masih belum kita dapat tengok dengan mata kepala kita apa yang kita doa tu. Baik, jadi kita kena ingat bahawasanya Allah Ta'ala perkenankan doa kita dengan 4 cara. Ya, 4 cara. Yang pertama, bila kita berdoa kepada Allah, Allahumma salli ala Muhammad, Allah bagi cash. Ya Allah Tuhanku, aku nak guna kereta Ferrari, ya Allah. Doa pun kadang-kadang teringat juga ulama ajak kita. Kalau kita terlintas nak berdoa, sekarang ni rasa macam nak doa, doa terus. Sebab kata ulama, pintu langit sekarang sedang terbuka untuk diterima doa kita. Doa terus. Tapi kena jaga jugalah bila doa ni. Tengok patuk padan, ukok baju di badan, orang panggil nah, ukok baju di badan. Nah, kadang kita doa, ya Allah ya Tuhanku, bagilah kepadaku ni kereta Ferrari. Tu dia. Gaji berapa sebulan? 800. Nak kereta Ferrari. Tengok lepas tu, balik rumah tengok, ya Allah, Ferrari betul. Ferrari betul. Allahumma salli ala Muhammad. Tengok Ferrari tayar pecah sebagai contoh. Nak tukar tayar tu berapa pula. Lah kali maintenance kereta sebagainya. Lah kali kira rumah kita, kira kita tolak, kira Ferrari itulah rumah kita. Tak boleh bayar. Kena ukur juga baju di badan. Baik. Jadi pertama, bila kita doa, Allah akan beri pada kita cash apa yang kita minta. Dan yang kedua, subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad, bila kita berdoa kepada Allah, Allah melambatkan permintaan kita. Sebab apa? Sebab dia kenal kita. Baik, kita azan insya-Allah. Baik, jadi subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Yang pertama, bila kita berdoa, Allah akan berikan cash kepada kita apa yang kita doa. Yang kedua, Allah tangguhkan permintaan kita. Sebab apa? Sebab dia sangat-sangat kenal kita. Sebab itu kita kena banyak bersangka baik dengan Allah. Ya, sebagai contoh, Allahumma salli ala Muhammad. Kita minta, ya, agar kita menjadi orang yang berada, ya, ataupun kita menjadi orang yang murah rezeki, menjadi orang yang kaya sebagai contoh. Tapi sampai masa sekarang ni, Allahumma salli ala Muhammad, Allah tak beri pun kepada kita yang kita minta tu. Sebab Allah kenal kita. Boleh jadi kalau kita kaya, kita dah tak main dah kuliah ni, tak main majlis ilmu dah. Boleh jadi kalau kita kaya, Allahumma salli ala Muhammad, kita akan sibuk dengan perkara yang tak sepatutnya. Sebagai contoh nah, Allahumma salli ala Muhammad, kita ni yang main kuliah ni, kita yang main kuliah ni, agak-agak kita lah kan, kalau dalam bank kita ada 50 juta, boleh tak main kuliah agak-agak? Dalam bank kita ada 50 juta tadi. 50 juta. Mampu tak kita nak main duduk dengan kuliah ni? Allah tak main, saya ingat. 50,000 pun banyak dah. 50, kita akan fikir nak
Semua berkenaan dengan harta. Kita berfikiran, kalau aku main kuliah sejam ni, apa dia je aku dapat. Baik aku bincang duduk dengan kawan-kawan, partner, bisnes sebagainya, lagi banyak keuntungan yang aku boleh buat. Itu sebagai contoh. Allah tak bagi lagi kepada kita sebab dia sangat kenal kita. Dan yang ketiga, Allahumma salli ala Muhammad, bentuk perkenan doa oleh Allah terhadap doa kita ni. Yang ketiga, Allah selamatkan kita daripada musibah. Allah selamatkan kita daripada musibah. Boleh jadi na'udzubillah min zalik, satu orang tu dia naik kereta, dia naik kereta dia tu naik 4 orang, tiga orang koma, meninggal dunia, hanya dia seorang je hidup. Allah selamatkan dia pada hari itu. Sebab apa? Sebab banyak doa yang dia doa oleh kepada Allah, semua Allah Ta'ala tak makbulkan. Sebab Allah nak selamatkan dia daripada musibah. Mana kita nak? Kalau situasi yang ketiga ni, yang mana kita nak? Doa kita makbul ataupun kita selamat dari musibah? Kalau doa kita makbul, kita kena musibah, na'udzubillah min dzalik, apa kebaikan kita dapat? Tak ada kebaikan juga. Dan yang keempat, Allah Ta'ala simpan pahala berdoa kita ni, Allah tak makbulkan di dunia, sebab Allah nak masukkan kita ke dalam syurga. Saya nak sebut poin dia apa? Poin dia, Allah Subhanahu Wa Ta'ala dekat dengan kita itu, Allah sangat mengenali kita. Maknanya ilmu Allah tu bersama dengan kita. Ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Apa yang terlintas dalam hati kita pun Allah maha mengetahui. Allahumma salli ala Muhammad. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Allah mengetahui mata-mata yang khianat dan apa yang tersembunyi di dalam hati, dalam dada-dada kita semua. Baik. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Sebab itu Allah beri ujian kepada kita sebagai contoh, sebab Allah sangat kenal kita. Orang yang tidak ada ujian ni, biasanya orang itu orang yang Allah tak sayang. Tuan, kita tengok balik diri kita ni, Allah beri ujian tak pada kita? Sebab Nabi sebut dah, Allahumma salli ala Muhammad. Idza ahabballahu qauman ibtalahum. Bila Allah sayang kepada satu kaum, Allah mesti beri kepadanya ujian untuk melihat dia ni betul-betul beriman ataupun sebaliknya. Allahumma salli ala Muhammad. Baik. Jadi ujian yang Allah beri pada kita ni, pertama sebab Allah nak kita berzikir kepadanya, nak kita dekat dengan dia. Dan satu ayat Allah sebut, alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillah. Allah nak kita sebut kalimah ni. Bila timpa sahaja musibah, kita pun sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ni kadang-kadang orang, sebahagian orang dia pun silap. Ni mendengar cerita kawan kita baru ni, naik motor, tengok terlangkap kambing jatuh dalam parit, patah tangan dia. Kita pun sebut ya Allah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Dia kata apa? Hai, jangan kata lagu tu, dia tak mati pun. Allah sebut ditimpa musibah. Idza asabatuhum musibah, musibatun itu dengan lafaz nakirah, maknanya apa-apa saja musibah. Tuan-tuan perempuan sekalian, baik. Jadi Allah nak kita sebut kalimah itu, Allahumma salli ala Muhammad. Boleh jadi kita dah jauh daripada Allah. Allah beri ujian supaya kita kembali pada Allah Ta'ala. Yang orang yang kematian anak, kematian isteri, sebagainya, Allahumma salli ala Muhammad. Nak sebut kata, jangan sedih sangat, jangan terlampau sedih sangat. Sedih itu tak apa, sebab kita ni manusia. Tapi jangan terlampau sedih. Bila kita faham kalimah ni, kita takkan menjadi orang yang terlampau sedih. Sebab bukan anak itu milik Allah, bukan hanya harta milik Allah, bukan isteri kau milik Allah, tapi kau sendiri pun milik Allah. Maksudnya inna lillah, kami ini miliknya Allah. Yang kedua, sebab apa Allah bagi ujian pada kita? Sebab Allahumma salli ala Muhammad, Allah nak gugurkan dosa kita. Dia kadang-kadang dosa ini gugur dengan musibah yang kita hadapi. Istighfar yang kita istighfar pada Allah Ta'ala tu, ialah dia dikira sebagai pahala. Tetapi boleh jadi istighfar kita tu kurang kualiti di sisi Allah. Sebab tu Allah bagi ujian kepada kita untuk kita ni bersih daripada dosa-dosa. Sebab itu orang yang meninggal dunia, muqaddimah dia sakit,
tak sama dengan orang yang meninggal dunia terkejut. Orang meninggal terkejut ni takut bawa dosa yang sangat-sangat banyak jumpa dengan Allah Ta'ala. Orang yang sakit, sakit okey lagi. Sebab hatta syaukah yushakuha illa kaffarallahu biha min khataya. Yang kata orang beriman ni, sehingga sekecil-kecil kesakitan yang dia hadapi pun menggugurkan dosa-dosa dia. Nabi sebut dalam satu doa, ya Allah, selamatkan aku daripada mati, selamatkan aku daripada tertimpa bangunan, selamatkan aku daripada mati lemas. Nabi sebut banyak doa diselamatkan daripada musibah-musibah ni. Kesimpulan yang dibuat oleh ulama, Nabi doa pada Allah, ya Allah, selamatkan aku daripada mati mengejut. Itu dia. Baik. Yang keempat, Allah Ta'ala berikan berikan musibah kepada kita sebab Allah nak masukkan kita ke dalam syurga. Sebab Allahumma salli ala Muhammad, kita ni bila ditimbang amalan memang tak layak masuk syurga. Disebabkan ujian yang Allah Ta'ala beri pada kita, itulah menjadi penyebab kita mendapat pahala yang banyak. Lalu pada ketika itu kita memperoleh rahmat Allah, dan itulah kuncinya syurga. Baik, jadi Allah dekat dengan kita dengan makna ilmunya Allah sentiasa bersama dengan kita. Tetapi kita yang jauh daripadanya, tuan-tuan perempuan sekalian. Dalam hadis qudusi Allah sebut, idza taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an. Ya, bila kita niat nak jadi orang baik, hanya sejengkal saja kita melangkah nak jadi orang baik, maka Allah Subhanahu wa ta'ala mendekatkan dengan kita dengan makna rahmat dan kasih sayangnya ni sehasta. Bila kita dekat dengan Allah sehasta, Allah sebut, aku mendekatkan dengannya sedepa. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Kita yang jauh dari Allah dengan makna Allah Subhanahu wa ta'ala menanti-nanti untuk kita dekat dengan dia. Dalam hadis, satu hadis yang disebut, innallaha ta'ala yabsutu yadahu bil-lail liyatuba musii'un nahar. Allah Ta'ala menunggu taubat daripada seorang hamba yang melakukan dosa di malam hari. Allah tunggu di siang hari. Bila mana kita buat dosa di siang hari, Allah menunggu taubat kita di malam hari. Allah menanti-nanti untuk kita mendekatkan dengan dia. Dan Allah Ta'ala itu memang dah dekat dengan kita dengan makna kasih sayang dan ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah saya rasa cukup sekadar itu dulu nasihat pelembut hati yang kita baca pada malam. InsyaAllah dekat kesempatan kita sambung nasihat yang seterusnya, nasihat yang ketujuh, Allah adalah sebaik-baik teman. Saya rasa cukup sekadar itu dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Segala yang baik daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, segala kekurangan daripada diri saya sendiri, saya mohon ampun pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mohon maaf kepada seluruh hadirin. Mudah-mudahan pertemuan kita diberkati oleh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim.